Filem Pontianak versus Orang Minyak ni adalah cerita mengenai hantu yang baru jadi hantu dan proses dia untuk menjadi hantu yang betul-betul hantu. Dan dalam cerita ni Nabil dan Johan mempunyai masalah-masalah mereka sendiri dan mereka telah direkrut oleh seorang direkrut oleh Pontianak iaitu Nabil dan seorang lagi direkrut oleh Lembaga Hitam untuk menjadi Orang Minyak. Konsep saya daripada mula membuat filem adalah mesti buat filem dengan pelakon yang baik dan mereka boleh kami bentuk untuk menjadi lebih baik. Hai, saya Afni Chowki. Jangan lupa untuk menyaksikan Pontianak versus Orang Minyak. Arahan saya dan dilakonkan oleh Johan dan Nabil. Kali ini satunya filem seram yang paling kelakar dan tak seram pun. Jadi adik-adik pun boleh datang tengok cara-cara hantu jadi hantu.